Assalamualaikum dan selamat pagi murid-murid. Pagi ini kita akan belajar mata pelajaran pendidikan jasmani. Pernahkah murid-murid melakukan aktiviti melompat? Melompat ialah aktiviti melonjakkan badan ke udara dengan menggunakan sebelah kaki atau kedua-dua belah kaki. Sebelum melompat, pastikan kawasan permukaan rata dan bebas daripada objek tajam. Sebelum kita membuat sebarang aktiviti sukan, kita mestilah membuat regangan otot. Sebelum melompat, pastikan postur badan dalam keadaan bersedia. Jangan lupa, kita juga mestilah membuat regangan selepas membuat aktiviti. Sekian, terima kasih.